Non la buono si può. Jap mato ti botang iya kali. Bukan di bawah lagi yang nyak ejak kak lu kena. Mak aku pangkal bau. Pangkal bau ti. Oi. Oi, hei, hei, hei. Oi. Hei. Masuk nak kelam mula rominar. Adon yang nan pe rominar cai ye kena hilang tang. Oi, oi. Ma. Kau dah mandi aku pasal rono. Mesti. Lelah lah itu. Dua tempat lalu. Dah eh mana kau dah ada sesuatu yang tukar dah ada ni. How are you?